Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Fala rabbi shrahdi sadri wa yasidli amri wa halul akhdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma illa ma'alamtana innaka anta al-alimul hakim wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyul azim Nawaitu ta'lu wa ta'lim wa, wa tazakura wa tazkira wa naf'a wa al-intifa' wa al-ifadah wa al-istifadah wa al-hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair Ibtiqa'a wajhi wa kurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala Allahumma inni as'aluka ilman ladunni wa mashroba sofi haniya wahabu ya ghani قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين رب يسر ولا تعسر وتيم بالخير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته berkata al imam abu isa muhammad bin saurah at-tirmizi dalam kitab Ya Ilmu Muhammadiyah, dia sehinggalah kepada hadis yang ke-364. An'a isyata' anna nabi sallallahu alaihi wasallam mata wa huwa ibnu salasin wa sittin Daripada Sayyidina Aisyah sesungguh nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal sedangkan umur dia 63 tahun. Ini riwayat paling sahih dalam bab umur Nabi Nabi meninggal pada usia 63 tahun. Ada riwayat 90, ada riwayat 95, tetapi yang paling sahihnya 63 tahun. An-Khali al-Hazza qala haddatsani Ammaratun qala sami'tu Ibn Abbas yaqulu Tuwafiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ibnu khamsin wa sittin Daripada ibnu Abbas berkata ia Rasulullah meninggal pada umur 65 tahun An Dagfal bin Hanzalah Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kubidah wa huwa khamsin wa sittin ibnu khamsin wa sittin Daripada Darfa bin Hanzalah sesungguhnya Nabi meninggal pada usia 65 tahun. Tu Nabi meninggal usianya khilaf tetapi hukum muktamad 63 tahun. Eh. <tuh> Nabi mula sakit pada Rabiul Awal. Rabiul Awal, dua Rabiul Awal Rasulullah mula sakit. Dan Rasulullah meninggal pada 12 Rabi'ul Awal. 10 hari Rasulullah sakit. Ketika Rasulullah sakit, sebelum Rasulullah meninggal pada hari 12 Rabi'ul Awal, Rasulullah sempat melihat sahabat-sahabat dia pada waktu subuh. Pada waktu tu Sayyidina Abu Bakar ketika tu jadi imam sembahya. Kerana Rasulullah tak boleh jadi imam, maka sahabat bersepakat melantik Sayyidina Abu Bakar. Untuk menjadi imam Dan ini merupakan perintah daripada Nabi Nabi suruh Supaya Sayyidina Abu Bakar menjadi imam Maka selepas daripada kewafatan Nabi Sahabat bersepakat Sayyidina Abu Bakar lah yang paling layak Untuk menjadi pemimpin kita Khalifatul Rasul dipanggil. Pengganti Nabi Kerana Rasulullah memberi kepercayaan Kepada Sayyidina Abu Bakar Pada masalah agama yakni menjadi imam ketika sembahyang ini urusan besar kerana sembahyang ini adalah ibadat yang paling afdal sekali maka yang menjadi ketua kepada sahabat Rasulullah suruh Sayyidina Abu Bakar dalam bab agama yang paling penting pun Sayyidina Abu Bakar jadi ketua maka urusan dunia pemerintah eh, lagi-lagilah maka ini kiasa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang difahami oleh sahabat. Maka bersepakatlah melantik Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifatul rasul, pengganti rasul. Zame Sayyidina Umar diberi nama Amirul Mukminin, gaja kepada orang mukmin. Nah, eh. kerana apa ditukar kali perkataan eh, khalifatul rasul pengganti rasul? Kerana takut jadi panje puluk Panje lagi mana? Khalifatu khalifatir rasul, pengganti kepada pengganti rasul. Jadi ko je, ko panjang, maka ditukar kepada Amirul Mukminin. Neh. <tuh> pada 12 Rabi'un Awal, pada hari Rasulullah hendak meninggal, Rasulullah pada waktu subuh tu Rasulullah usaha juga bangun yang mana dipimpin oleh Saidina Ali ada riwayat kata. Ada riwayat kata Hasan bin Sabit, neh, adalah orang yang menguruskan Nabi ketika sakit. Maka Rasulullah pun keluar ke masjid. Maka bilik Rasulullah dengan mihrab imam masjid itu dekat saja. Bilik Sayyidina Aisyah. Maka Rasulullah pun buka sitar. Buka sitar melihat sahabat-sahabat dia. Melihat sahabat-sahabat Rasulullah. Apabila lagu tu, maka sahabat ada tengah dok semaya itu bergetar. Bergetar. Terlampau gembira ni kerana 10 hari dah tak tengok Rasulullah keluar daripada rumah. Dan muka Rasulullah pucat seperti sehelai mushaf Al-Quran. Maknanya sehelai kertas. Maknanya muka dia bersih, comel sangat Rasulullah. Maka sahabat tengah semaya itu ketar. Ketar suka sangat, hampir-hampir dah nak berhenti sembah. Ya, kerana menganggap Rasulullah dah sehat dah, kita boleh semaya semula dengan Rasulullah. Tetapi Rasulullah beri isyarat supaya duduk tempat kamu semaya dengan Sayyidina Abu Bakar. Maka Rasulullah masuk. Itulah kali terakhir sahabat melihat Rasulullah. Petai tu ...peta itu baru Rasulullah meninggal. Dua belah Rabi'un awal hari Senin. Tak silap. dan Rasulullah ditanam pada hari Rabu. Meninggal hari Senin. Selasa Rabu baru ditanam Rasulullah. ...dikebumi ke di dalam bilik Sayyidina Aisyah. Nah, ha, kerana apa? Kerana banyak masalah lah yang ingin diselesaikan oleh sahabat. Maka ditunda ke majlis pengemubian Rasulullah. Sehingga sampai hari Rabu baru diselesaikan. رسول <تصفح> يعني الله <الرسؤال> <تصفح> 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 عن انس بن مالك أنه سمعه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الْأَحْمَقِ أم ولا بالآدام ولا بالجعد القطط ولا بالسبت بعثه الله تعالى على راس سنه fa aqama bi Makkah asyara siniin wa bil Madinati asyara siniin tawaffahullahu ala ra'si siti nasanah walaysa fi ra'sihi waliyatihi ansyuruna sya'ratan baydha Anas bin Malik sesungguhnya ia mendengar berkata ia sesungguhnya Nabi sallallahu dalam tidaklah terlalu tinggi melonjong, tinggi yang tidak indah, tinggi com uduh lah, kuruh macam orang pemain basket bola lah gitu. Ha, Rasulullah bukan tinggi gitu. Terlalu tinggi tidak comel, cacat pula nampak. Wala bil tidak terlalu rendah, rendah sehingga menyebabkan nampak cacat. Orang panggil awal kenik. Ha oh, tak boleh juga. Dan Rasulullah ni tubuh dia sedes-sedes saja. Dia panggil ideal. Nama no, ideal molek. Tubuh Rasulullah ni Sedar tubuh Tapi lebih cenderung kepada tinggi sedikit Dan Rasulullah tidaklah terlalu putih Seperti kapur Putih-putih Macam pucak lagu tu Macam bedok-bedok Rasulullah putih ke merah-merah eh? Kulit yang paling indah Putih ke merah-merah eh? nah. Apabila kena cahaya matahari Kulit dia menjadi sawah mata Merah Jadi asmar Warna koko Kerana di bawah cahaya matahari Apabila Rasulullah berteduh Rasulullah kulit dia jadi cerah Dan putih kembali Rasulullah tidak berkulit gelap. Rasulullah rambut Rasulullah tidak kerinting seperti Afrika dan tidak terlalu lurus straight macam Cina lagu tu straight gitu. Dak Rasulullah rambut dia ikal. Nah. Rasulullah diutus menjadi nabi pada permulaan eh, usia 40 tahun tu muktamad. Nah, <coughs> tak ada kisah rasa pada usia 40 tahun. Dan Rasulullah duduk di Mekah selama 10 tahun. Sebenarnya hayat muktamad 13 tahun. Ni 10 tahun dipanggil, diambil secara huruf secara umum, bukan secara secara halus dia tak ambil ni. Secara umumnya 13 tahun, secara tafsirnya 13 tahun. Dan Rasulullah duduk di Madinah pula selama 10 tahun. Maka Allah Taala mematikan memati Rasulullah pada usia 60 tahun. 60 tahun. Dapat wahyu umur 40. Duduk di Mekah sepuluh, duduk di Madinah sepuluh. Empat puluh, sepuluh, sepuluh, enam puluh tahun. Sebenarnya enam puluh tiga tahun. Dan tidak ada di atas kepala Rasulullah. Dan dijanggut Rasulullah kecuali dua puluh helai sahaja ubeh yang berwarna putih. Ni ada riwayat kata dua puluh, ada riwayat kata banyak hilah. Sahabat-sahabat, kita sebut dah hadis ni boleh dikumpulkan, okay? boleh, boleh dijamukkan. Okay? boleh dikumpul. Ada riwayat kata lapai belah, ada riwayat kata setopuk. Banyaklah ada riwayat kata Rasulullah berubah sini, berubah sini, berubah di sini. Eh, ada Rasulullah kata berubah di kepala. Ha, maka banyak riwayat. Maka ada riwayat kata 20 helai saja. Maknanya Rasulullah ni, hok penting bukan Rasulullah ni kata janggut putih. Tak, tak. Janggut dia sedikit saja berwarna putih. Sehinggalah Rasulullah meninggal. Eh. Bab yang ke-54 kewafatan Rasulullah, meninggal Rasulullah. Nah. Di antara hidup dan mati itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maha berkat Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang menjadikan mati dan hidup liya bluwakum untuk menguji kamu ayyukum manakah di antara kamu semua wahai hamba-ku ahsanu amala yang paling terbaik amal dia maka hidup dan mati ini kita tak boleh nak mengawalnya kita nak hidup tak boleh kita tak boleh nak buat saya nak jadi hidup tak boleh saya nak mati saya tak boleh kita tak boleh buat juga kematian dan kehidupan itu adalah dikawal oleh Allah apa saja yang berlaku atas muka dunia ini dikawal oleh Allah tetapi yang kita boleh kawal adalah amal taat kita. Yang kita ada usaha dan kita diberi ikhtiar di dalam bab tu iaitu usaha amalan kita. Kita tengok amalan kita, kita tengok usaha kita, taat kita dengan Allah Taala, ikhlas kita dengan Allah. Kehidupan kematian itu kita tak boleh nak buat apa-apa. Kita hanya berjalan berlaku di bawah takdir Allah. Maka di dalam usaha dan ikhtiar Allah Taala beri untuk membuat amalan. Untuk mengisi masa di antara kehidupan dan kematian di atas muka dunia ini diisi dengan amal taat. Ada orang diberi peluang hidup dan mati, ada orang tak ada sempat hidup dah mati awal-awal lagi, dalam perut lagi tak pernah tengok dunia. Ada orang lama sangat hidup, ada orang sebentar hidup, tidak lain tidak bukan. Bukankah kata hidup yang panjang itu orang yang bertuah? Bukankah kata hidup yang pendek itu orang yang celaka? yang menentukan ke kebaikan dan kecelakaan eh, bertuahnya seseorang itu berdasarkan ke amalnya. Tetapi katanya Nabi, orang yang beruntung adalah orang yang panjang usianya, wahasuna amaluhu dan baik pekertinya, akhlak dan perangainya. Dan sejahat-jahat orang-orang yang panjang umurnya, tetapi jahat perangai dia. Banyak dosa yang ia buat atas muka dunia. Eh, ha. Maka wafat Rasulullah ni tak boleh nak buat macam mana sahabat kalau menurut keinginan sahabat sahabat tak usir Rasulullah wafat tak boleh terima dalam hidup dia orang yang paling ia saya orang yang paling ia suka orang yang paling ia minati meninggal ke dia meninggal ke jasad dia meninggal ke kita sekalipun doa dia istighfar nabi sentiasa berada dengan kita sunnah nabi sentiasa berada dengan kita tetapi jasad Rasulullah berpisah dengan sahabat sehingga ke okay, katanya Sayyidina Aisyah tak ada lah satu ujian yang paling besar bagi sahabat-sahabat Nabi kecuali berpisah dengan Nabi iaitu kematian Nabi dia diuji dengan peperangnya dia uji dengan susah tak apa lagi sahabat boleh bertahan tetapi apabila Rasulullah meninggal ke sahabat maka hari itulah hari yang paling menduka cita ke bagi sahabat-sahabat dan bagi orang Islam pada masa itu maka sahabat-sahabat sehingga ada setengah tak boleh mengawal perasaan ...antaranya sahabat besar itu Sayyidina Umar. Apabila mendengar kata Rasulullah telah meninggal... ...maka Sayyidina Umar tak boleh menerima kenyataan. Kerana apa? Rasulullah ni tak adalah manusia yang paling ia saya, ...paling dia gampang, dia tiba-tiba meninggalkan dia. Maka dia pada hari itu seolah-olah tak boleh mengawal perasaan... ...dia cabut pedih dia. Sayyidina Umar cabut pedih dia dan berkata kepada semua sahabat pada masa itu... ...yang tengah sedih dengan ke kematian Rasulullah... Dia kata wahai sahabat-sahabat Siapa dia yang berkata Rasulullah mati Aku akan pancung kepala dia Saya tak sedengar perkataan Rasulullah mati Sekarang Rasulullah pergi munajak Sebagaimana Nabi Musa munajak dengan Allah Di Bukit Tursina selama 40 hari Jangan bimbang Rasulullah akan kembali Rasulullah akan kembali Saya tak boleh nak terima perkataan Siapa dia yang berkata Rasulullah meninggal Saya akan pancung dengan pedang Maka semakin sedihlah sahabat tak boleh nak berkata apa-apa. Sayyidina Umar buat kenyataan macam tu, maka gila sahabat gi mengadu kepada Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar tak ada pada masa tu di tempat kematian Rasulullah. Maka dipanggil Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar mari daripada jauh gi jumpa Rasulullah. Banyaklah cerita ni macam panjanglah cerita dia. Maka saya nak bakar putubik. Lepas pada masuk, kita bertemu dengan Rasulullah. Kita tengok Rasulullah, maka keluar. Bertemu dengan sahabat di hadapan Rasulullah. Ramah penuh. Maka saya nak bakar kata, siapa yang menyembah Muhammad, Muhammad telah tiada. Tetapi siapa yang menyembah Allah, Allah Ta'ala tetap ada dan tidak akan mati selama-lamanya. Maka apabila kau saya nak bakar pun sebut satu ayat Quran. Nama. Inna kalamayitun wa inna hulamayitun. Nama. Sesungguhnya kamu Muhammad akan jadi mayat dan mereka semua juga akan menjadi mayat. Maka ayat Quran ini barulah Sayyidina Umar. Seolah-olah Sayyidina Umar kata, aku baru dengar ayat Quran ini. Aku tak perasa sedekat ayat Quran ini sudah lama aku baca. Allah Ta'ala sudah beritahu awal lagi Nabi Muhammad ni akan mati. Inna kamayitun. Sesungguhnya Muhammad kamu ni akan jadi mayat akan okay, jadi jenazah Nama, maka barulah Saidina Umar teguh dan dapat kawal perasaan dia. Ah ha, tu Saidina Abu Bakar orang yang paling teguh sekali hati dia apabila men mendapat berita akan okay, kematian Nabi. Maka dialah paling terasa kehilangan Nabi tetapi dialah yang paling kuat dapat mengawal perasaan. Ada sahabat apabila dengar peristiwa Nabi mati dia kata saya tak ada faedah lagi hidup. Maka pesel lah sahabat tu. Kita, sahabat lain ingat dia pesel rupanya meninggal berserta Nabi. Ada orang menangis tiga hari, tiga malam. Pesel, Sayyidina Osman. Dengar peristiwa Rasulullah meninggal. Rebuh pesel. Bangun pulak pesel lagi. Begitulah perasaan sahabat. Sehingga ke suasana begitu menyedihkan. Ha, ha. tu perasaan Rasul sahabat dengan Rasulullah pada hari kewafatan Rasulullah. Tak ada lah peristiwa yang paling menyedihkan Sayyidina Aisyah kata Allah Ta'ala uji sahabat-sahabat apabila Allah Ta'ala tariknya Orang yang paling ia sayang Orang yang paling berkat atas muka dunia Orang yang paling disayangi Allah Orang yang paling tak tahulah Semua benda di sisi Rasulullah Diambil Sayyidina Rasulullah kepada Rafiqul A'la Katanya Rasulullah kata Aku ingin bertemu Tuhaku yang maha tinggi Rafiq maknanya saing dan sahabatku Maknanya Tuhan aku yang paling tinggi. Maka Rasulullah meninggal ke dunia ini memilih kematian. Kerana kematian itu adalah saat berjumpa seorang kekasih dengan kekasihnya. Saat itulah kita tidak ada gangguan di antara makhluk apabila berpisah dengan makhluk dan menuju kepada Tuhannya. Sebab itulah orang sufi kata hari kematian aku adalah hari aku bertemu dengan kekasihku, hari yang paling aku nantikan itu bagi orang yang mengasihi Allah dan Allah Taala kasih kepada dia. Tetapi bagi musuh Allah, bagi orang yang buat dosa atas muka dunia, kematian itu menakutkan. Ke. Kerana dia akan bertemu dengan Allah dan dia akan menjawab semua apa yang ia buat atas muka dunia. Maka hari kematian bukan mati itu menakutkan, tetapi selepas kehidupan selepas daripada kematian. Kerana hidup selepas mati itu adalah hidup yang sebenarnya. Hidup sekarang bukanlah hidup yang sebenar. Wa innal akhirata lahiyal hayawan. Sesungguhnya akhirat adalah sebenar-benar hidup. Wal akhiratu wa abqa. Dan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal selama-lamanya. Maka Rasulullah berpindahlah alam daripada alam dunia. Alay berserta dengan jisim dan jiring. Maka Rasulullah berpindah ke alam barzah. Berpindah ke alam... Akhirat, maka itulah alam sebenar tempat tinggal kita semua asalnya kita berada daripada alam alam syurga dan alam akhirat. Ni. dunia adalah tempat persinggahan abi eh? rusabilin kun abi rusabilin kata ke nabi Muhammad jadilah kamu dunia ini seperti orang berlalu sahaja berlalu menyinggoh satu tempat dan berhenti sebentar untuk lelah kemudian dia akan meneruskan perjalanannya. Maka kita berhenti lelah di atas muka dunia. Apakah persiapan kita untuk menghadapi kematian? Rasulullah mati pada mana-mana waktu pun tidak ada masalah bagi dia. Kita ni kalau mati pada pada mana-mana waktu menjadi kebimbangnya. Nah. Eh? Hmm. Wafat Rasulullah. Semua ulama dan semua umat menyatakan Rasulullah ini wafat yakni ruh Rasulullah berpisah daripada jasad Rasulullah. Bila ke? Ah ada sebut. Eh, ketika kita sebut dah saat ni pada hari Isnin 12 Rabiul Awal. Rasulullah meninggal pada lewat hari, maknanya petai dah Rasulullah meninggal. An Anas bin Malik qala akhiru nazratin nazartuha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kashfu sitarati yaumal isnin Fanazartu ila wajihi kaannahu waraku was mashaf wan nasu khalfa abi bakrin fa Ashara ila an nasi an isbutu wa abu bakrin ya ummuhum wa alqal sijfa wa tuwfiya rasulullah fi akhir zalikal yaum daripada Anas bin Malik berkata ia akhir pandangnya yang aku melihat kepada Rasulullah katanya Sayyidina Anas pandangnya palinglah aku tengok Rasulullah dalam keadaan tubuh hidup lagi pada hari Rasulullah mengangkat sitarnya, mengangkat langsi, mengangkat langsi rumah dia pada hari Isnin ketika sembahyang subuh Sayyidina Abu Bakar menjadi imam kepada sahabat-sahabat, maka diangkat sitar Rasulullah ingin melihat sahabat-sahabat dia. Maka aku melihat kepada muka Rasulullah seolah-olah seperti sehelai kertas. Maknanya putih bersih comel molek Rasulullah. Maka manusia-manusia yakni sahabat-sahabat lain yang berada di belakang Sayyidina Umar. Maka gementar. Seolah-olah nak berhenti daripada semayak kerana begitu gembira. Dah 10 hari dah dia tak tengok Rasulullah. Rasulullah 2 hari bulan mula sakit. 10 hari Rasulullah sakit. 12 hari bulan tu Rasulullah sempat tengok sahabat dia lagi. Maka Rasulullah memberi isyarat kepada sahabat-sahabat. -supaya, Supaya tetap ke kedudukan -ke dia. Sembahya sampai habis dengan Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar menjadi imam pada dengan sahabat. Pada masa tu Sayyidina Abu Bakar menjadi imam. Maka Rasulullah pun melabuh ke tirai dia. Rasulullah pun lepah tirai dia. Lepas pada tu Sayyidina Anas kata aku tak tengok dah Rasulullah. Tengok-tengok Rasulullah sudah meninggal dah. Maka meninggallah Rasulullah pada akhir hari itu, akhir hari Isnin. Rasulullah subuh tu sempat melihat sahabat, akhir hari Isnin tu Rasulullah meninggal. An Aisyah qalat kuntu musnidatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sadri au qalat ila hijri fada'a bi tastin liya fihi summa bala famata Daripada Sayyidina Aisyah ni antara orang yang duduk cara Rasulullah ketika Rasulullah dekat nak meninggal Sayyidina Aisyah Sayyidina Fatimah keluarga Rasulullah lah menantu dia Sayyidina Ali sebab itulah hadis perkataan eh yang paling Rasulullah lewat sekali ayat uh, ucap khilaf ulama. Sayyidina Ali riwayat ke onilah oh, akhir percakapan Rasulullah. Sayyidina Aisyah kata oh, inilah akhir percakapan. Sahabat lain Sayyidina Fatimah pun kata oh, inilah akhir percakapan. Jadi masing-masing berdasarkan apa yang ia alami. Sayyidina Ali tengok Rasulullah ingat meninggal dah. Rasulullah lepas Rasulullah pergi ke Tabik orang lain. Mari pula Sayyidina Aisyah kau gapo dia. Nah, jadi riwayat-riwayat ni bermacam-macam mengenai apakah kalimah yang Rasulullah sebut akhir sekali. Ni cerita Sayyidina Aisyah. Sayyidina Aisyah kata aku menyandarkan Rasulullah kepada dadaku. Rasulullah sakit, Sayyidina Aisyah suruh menyandar di dada Rasulullah. Ada riwayat kepada kepada pohon Rasulullah, pohon Nabi, eh pohon Sayyidina Aisyah. Rasulullah nyanda di hijrul Rasulullah maknanya di pangkuan Rasulullah di pangkuan Sayyidina Aisyah nah eh. maka Rasulullah minta bekas untuk dia kecing lah qada kecing maka Sayyidina Aisyah pun bawa lah bekas ya biasalah orang sakit ni dia ada bekas untuk dia kecing orang Arab pula lagu tu tradisi dia dia ada satu bekas bawah katil dia kalau dia nak kecing dia kat dia nak tobek luar rumah bahayalah tengah malam maka dia kecing dalam bekas Maka dia letaklah bawah. Maka Rasulullah apabila sakit lah Rasulullah demai panah. Dan Rasulullah kematian dia juga. Ulama kata mati syahid kerana dia pernah diracun. Diracun oleh seorang perempuan Yahudi. Ketika Rasulullah diajak makan oleh dengan sahabat-sahabat dia oleh seorang perempuan Yahudi. Maka Rasulullah pergi. Maka pergi itu maka dijamu Rasulullah dengan kambing. Kambing ni Rasulullah paling suka daging kambing sebelah depan, kaki sebelah depan, sebelah kanan depan ke sebelah kiri ke, kau penting sebelah depan. Maka Yahudi itu tahu Rasulullah suka berehi sangat daging kambing poho ni, poho kambing depan, maka diletak racun yang sangat banyak pada poho tu. Eh, maka kerana apa? Maka apabila lagu tu diberi racun, maka apabila sampai hidangnya itu daging kambing maka Rasulullah pun nak makanlah. Rasulullah ambil nak makan so, apabila Rasulullah pergi baca bismillah makan nak makan maka sahabat pun ambil makan makan. Apabila sahabat lain makan, dah Rasulullah acuh nak letak di mulut dia tiba-tiba daging kambing tu bercakap dengan Rasulullah. Ya Rasulullah jangan makan saya, saya sudah diracun. Maka Rasulullah letak semula daging kambing tu. Rasulullah kata kepada sahabat dia, "Berhenti makan." Maka ada sahabat yang makan dah. Maka mati tiba-tiba. Serta-merta racun itu terlalu sangat bisa. Mati sahabat dia. Ada dua, tiga, empat orang meninggal. Serta-merta kerana termakan racun oleh Yahudi itu. Maka Rasulullah kata, panggil. Siapa dia yang menghidarkan daging ini? Marilah seorang okay, perempuan Yahudi. Dia kata, ya Rasulullah, Rasulullah kata, kamu yang bubur racun kepada ni. Maka perempuan Yahudi itu kata, ya. Kerana apa mula tak racun? Perempuan Yahudi itu kata, saya ...nak uji kamu. Kalau kamu betul mendakwa kamu ni sebagai nabi, kamu tidak akan terkesan dengan racun tu. Rasulullah sempat kekoh. Apabila Rasulullah kekoh tu, maka daging tu berbunyi sorok. Maka terkena juga Rasulullah racun sedikit. Maka katanya Rasulullah kata, katanya Yahudi itu kalau kamu betul-betul seorang nabi, racun tu tidak akan memberi kesan kepadamu. Betul sungguh racun tu tidak memberi kesan kepada Rasulullah. Maka sekali pun lagu tu Rasulullah maaf dari sudut diri dia tak apalah mau nak racung aku aku maafkan kamu. Manakala sahabat lain perempuan Yahudi saat ini dihukum kisah bunuh semula kerana membunuh sahabat-sahabat lain. Tetapi katanya Nabi dekat akhir dia nak meninggal Rasulullah kata racung Yahudi perempuan yang beri saat ini ada beri kesan juga. Terasa lagi bisa-bisa racung itu maka tujuan kenapa dia diberi juga kesan racun itu supaya Rasulullah meninggal mendapat pahala besar itu meninggal dengan bentuk mati syahid. Oh, ha kerana kalau Rasulullah mati biasa mungkin pahala kurang. Tetapi kalau dapat gelarai lagi mati diracun, dapat mati pahala mati syahid. Eh. Ha. <tuh> maka lepas pada Rasulullah, kecing Rasulullah pun meninggal katanya Sayyidina Aisyah. An Aisyah ta annaha qalat wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil mauti wa indahu qadahum fihi maun wa huwa yudkhilu yadahu fi qadahi summa yamsahu wajahu bil ma summa yaqulu Allahumma inni ala munkarat au qala ala sakaratil maut berkata sayidina Aisyah sesungguhnya ia berkata aku melihat nabi dia yang menguruhkan nabi sedekah dia setengah nazak nazak nak meninggal dunia di sisinya ada satu bekas yang diisi air Rasulullah di samping dia nak meninggal ada satu bekas yang dia celuk tangan dia dan dia camuk semua di muka <coughs> sunat kita apabila orang nak meninggal kita celuk tangan sapuh ke muka dia supaya dia tak rasa sangat sakitnya nak meninggal yeah maka Rasulullah menyapu muka dia dengan air tadi menyapu. Hmm. kerana beratnya kematian. Maka Rasulullah berdoa ya Allah tolonglah aku mengenai sakaratil maut mabuknya mati, sakitnya hmm. ha, Rasulullah ni padahal Rasulullah lah yang paling halus malaikat mau mencabut nyawanya paling halus sekali. Maka setara halus pun Rasulullah merasai begitu sakit. Sehingga Kesedina Aisyah berkata Kalau orang kata mati itu tidak sakit aku tak percaya Kerana Rasulullah yang paling lembut sekali pun Terasa sakitnya Aku tidak pernah cemburu Akan okay, mudahnya mati Selepas aku tengok Rasulullah sendiri sakit mati Semua orang akan sakit mati An Aisyah eh, taqala La aghbitu ahadan bi haunil mauti ba'dal ladzi ra'aitu min syiddatil mauti Rasulillah. Ha, ha ni anak bos sebut. Aku tidak pernah cemburu, tidak pernah cemburu dengan seseorang pun dengan mudahnya mati. Selepas aku sendiri melihat akan payahnya Rasulullah mati. Orang kata mudah mati tak ada. Rasulullah mati sakit. Maka aku tak pernah rasa berdeki sebab tak ada istilah mati ni mudah eh. Kecuali ada riwayat siapa dia yang mati syahid perfi sabilillah maka kematian dia rasa seperti digigit oleh seekor semut. Engat sakit mati selalu an Aisyata wallahu a'lam nah hukum minum air tu hukum minum air tu bismillahirrahmanirrahim besar molek Hukum minum air tua, hukum dia boleh halal, tak ada masalah apa. Cuma ulama' kata, air tua ni kalau kita tinggal lama, dia akan jadi haram. Maka ada ulama' menghukumkan makruh, air yang mukaddimu haram. Mukaddimu haram, panggil. Air ni bukti hukum haram. Apabila dia jadi haram, hukum dia haram. Tetapi dia ni mukaddimu. Kalau kita lewat sikit, ambil, maka dia akan jadi haram. Maka air peram, air kita panggil air perai lagu ni, maka hukum dia ada ulama' kata makruh. Ada ulama kata haru. Tak dosa lah. Penting makan tidak dosa. Boleh-boleh poso ni kak. Air tuwak ni. Tuwak ni dalam bahasa standardnya air nira. Kalau bahasa Kelantan air tuwak. Bukan kata tuwak yang mabuk tu. Nih, tuwak bahasa Kelantan. adalah air nira kelapa maknanya. <tuh> kaifiyak izik bahar. Nak baca selepas hasar. Tu kaifiyak dia cara dia tu banyak cara lah baca macam biasa lah baca macam biasa Hizbul Bahar ni eh, ha. then ambo ijazah lah Hizbul Bahar ni sebenarnya mana ambo timur daripada guru ambo amalai ataupun doa orang yang sakit lama orang ni kalau sakit lama pertama bawa sebeh amal ke baca kulhu Allah kalau paling kurang 100 kali dalam mati, dalam sakit dia ataupun baca seribu kali qul Allah. ngatik la ilaha illallah 70000 istighfar al azim astaghfirullahal mu'minin awal mu'minin. astaghfirullah lil mu'minina wal mu'mina astaghfirullah macam-macam lah 70000 kali selawat 70000 kali Habiskan masa dengan berzikir orang sakit lama eh di samping dia doa berubat kau gapo dia buat ke amalan ketika sakit mudah-mudahan kematian itu menjadi kematian yang indah bagi dia nah eh. jangan duduk merasa hidup sakit sakit saja kalau kita tak boleh nak baca Quran baca Yasin baca Yasin sepanjang kita sakit nah eh. kalau kita tak mampu baca Yasin baca Qur'an allah nah eh. patut berzikir tasbih kena ada semacam tangan. Quran kecil Yasin kena letak depan ayah kita ke mak kita supaya dia baca Quran. Dia nak buat tak apa tapi kul Allah kena baca. Eh, ha. Tak ada doa nak suruh jadi sihat ambo tak reti juga doa kan dia tak jadi juga. Hak penting kita tak boleh nak. Hak penting usaha-usaha doa untuk kesihatan dia tapi amalan untuk persiapan mati pun ada. mimpi bertemu ulama dikira mimpi bertemu nabi dak juga lah tak semestinya neh mimpi temu nabi mimpi temu nabi lah ijazah wirid lepas solat dan wirid lepas maya baca ayat kursi sekali nah ha. no. patu subhanallah patu baca Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik 4 kali. Nah, eh, ha, tu ijazah ana. Anak ijazah ke Baca lepas pada semaya Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Empat kali Lepas tu baca ayat kursi sekali Lepas tu subhanallah tiga tiga macam biasa lah Anak ijazah ke tu amal tu Banyak cara-cara tapi salah satunya Bayar zakat terus di KL tapi raya ditopak tak sah hukum dia. Malai raya kita berada di mana? Malai raya bukan hari raya. Malai raya lagi dikira dah. Kalau malai raya kita masih berada di Kuala Lumpur, maka sah kita bayar di Kuala Lumpur. Tapi kalau malai raya tu kita duduk di, di Kelantan dah, di Tumpak dah, maka tu kena bayar Tumpak, hukum dia dosa. Kalau kita bayar awak tidak sah lah kena bayar di Tumpak. Kelebihan Hizib Nasr dan mohon ijazah Hizib Nasr ni amalah sekali sehari dalam masa 40 hari jangan tinggal. Hizbun Nasr ni ambo terima amalah dia selama 40 hari jangan tinggal baca Hizbun Nasri bang. Abu Hasan Asyazili. Katanya Abu Hasan Asyazili siapa dia yang amal Hizbun Nasar. Dia akan memperolehi apa yang aku perolehi. Oh ni. Besar kelebihan dia. Nah, ha, dia jangan tinggal dibaca sekali sehari dalam masa 40 hari. Ha, anak ijazah ke supaya mana ambo terima daripada guru ambo. Boleh kau dok niat puasa ketika solat boleh tapi jangan bunyi di mulut lah. Nah, jangan bunyi di mulut lah. Niat dari hati, niat ke dari hati. Kita tengah semaya kita teringat nak niat puasa. Saja aku ni dari hati sah, so, tak ada masalah apa. Kalau bunyi mulut kilah ulama nah. Bunyi mulut kilah ulama nah. Tapi puasa ni uh, batas batal semaya nah. Ha. Batal semaya. Dia kena niat dalam hati tak apa jangan bunyi mulut. Al-Quran baca Quran orang niat zikir tak apa. Hukum isak rokok Isak rokok cucuh ke tak? Kalau cucuh, ha, tu masalah. Kalau tak cucuh, isak lah, nak kunyah kau lah ke mana. Masalah isak rokok khilaf ulama ada kata makruh, ada kata hara. Ada kata makruh, ada kata hara. Eh. Bagi yang menyatakan okay, hara kerana mudarat. Pertama, kerana ada kacung dalam itu menyebabkan sakit. Kedua, kerana membantu orang kapi. Membantu orang kapi Ah, hmm, sebab rokok ni dibuat oleh orang kafir. Dua sebab. Hak kata makruh jika rokok tu tidak ada dua unsur tu. Rokok tidak memberi mudarat. Misalnya rokok rokok daun kau ataupun rokok hak tidak ada racun kau pun Sebab tak ada ulama boleh pastikan sebatang rokok seru isyak tu dosa do, mudarat do. Berapa batang baru jadi mudarat. Jadi tak tahu ulama maka tak boleh nak pastikan bila kau kuantiti jadi haram tu. Eh, ha. Kalau rokok orang Islam buat lagu mana pula? Ha, ada ulama kata makruh, ada ulama kata haram isap rokok ni. Ginilah kalau orang yang tidak merokok jangan isap rokok lah. Neh, ha, pitih isap rokok tu boleh buat sedekah. Tapi kalau nak isap rokok, orang yang isap rokok dah kita nak kata ke mana? Kalau boleh, kalau boleh tak usah isap rokok lah. Rugilah boleh makan maggi, boleh gapo. Ha. Ada ulama kata makruh, ada ulama kata haram. Sebab itulah ulama-ulama tempat kita dan seluruh dunia nak kata sungguh sangat dok dalam bab harai rokok ni sebab ulama kilah deh. Hmm. Ijazah hizib wiqayah. Wiqayah kau apa dia tu? Hizbun Nawawi, hizbu wiqayah tu kau apa dia? Ha? Hizib wiqayah ni hizib apa? Ibnu Arabi kau apa dia ni? Eh? Ambo lah... Hizbul Wiqayah dengan Hizib Nawawi sebagaimana hamba terima daripada guru-guru hamba. -guru Baca ha, bacalah sekali tak apa dah sehari ambil berkat. Cara nak rawak sawai ataupun nyetok oh, tu kena jumpa tok bomolah. Nah, sawai gapo dia, sawai tangi ke, sawai terjun ke, sawai gapo dia dia ada banyak jenis sawai ni. Nah, macam-macam cara nguruk, cara wak air tawar tu kena cari oranglah hamba tak pandai. hukum tepek gambar ulama dalam rumah boleh ke tidak khilaf ulama nah ada ulama membolehkan ada ulama uh, mengharapkan. tapi kalau uh, gambar itu gambar jangan boleh nak buat nak pukul uh, tapi gambar tu jangan gambar lukisan eh. gambar gambar pukul gambar gambar daripada pukul gambar lah daripada kamera hak oh, tu tak apa konek, nah Hak Allah Taala hak Nabi lagi tengok gambar tu gambar yang menyebabkan kita naik nafsu berfikir benda jahat. Tapi kalau kita tengok gambar tu kenali tengok gambar ulama maka semakin semangat kita nak buat ibadat. Kita tengok gambar ulama semakin semangat kita nak jadi ikhlas. Maka sunat pula. Kerana Nabi kata tu berbahagialah orang iza ruu Allah. Orang yang apabila kita melihat dia maka kita jadi teringat kepada Allah. Kita tengok gambar tak kenali. Ingat nak buat maksiat ke? Tak. Lainlah kita gantung gambar artis. Gambar kepok ke apa dia. Ha, itu tak boleh lah. Tapi kalau gantung gambar ulama yang menyebabkan kita naik semangat untuk berzikir. Maka sunat pula. Kerana apa? Kerana al-wasail hukmul makasib. Cara-cara. Jalai-jalai. Sebab-sebab yang menyebabkan kita nak berzikir kepada Allah. Buat ta'ak tu. Eh? Maka hukum dia jadi sunat. Eh? Ada ulama kata lagu tu. Kilahlah Kilahlah ulama nak no, nak letak boleh tak selit letak pun tak apa <tuh> kita jamu buka puasa kau apa dia buat dia buat sahur pula eh oh, dia tak makan pula nyanyur kat orangnya -nyan, makanlah wak sahur niat dia eh ha, tapi gitulah insyaallah boleh pahala insyaallah boleh pahala atas niat kita ni atas niat kita nak suruh dia wak sahur dia wak moreh pula Eh, maka insya-Allah pahala kita atas berdasarkan niat kita. Kerana apa? Likul ri'ing manawa setiap orang akan dibalas menurut apa yang ia niat. Bukan menurut apa yang orang itu buat. Kita niat kepada dia nak suruh dia buka puasa, insya-Allah boleh pahala buka puasa. Sekalipun kalau tidak gak nyanyi lah. 100 orang mari, buat mari buat taman nak suruh buka puasa dengan dia. Kita nak makan manusia. So? lah, kita boleh makan so ya. Maka orang lain jadi kecewalah dok tu yang kata dibayar menurut apa yang kita niat insyaallah dapat pahala niat tu deh hmm. hukum main bedi tak ada masalah apa kalau benda tu tidak mudarat tidak mengganggu ketenteraman me orang Islam ataupun orang orang okay lah siapa-siapa dia nah kalau mengganggu hukum dia harilah mengganggu ketenteraan orang okay. nah tapi kalau tak mengganggu dia main kelopong-kelopong suka belaka sebut dia kapur selok sokong kakak-kakak, nak main bedih tok ime tok to bela dok main bedih nama hukum dia boleh tak ada masalah apa main bedih nah ah. <coughs> Tak apa itu solat jenazah dibolehkan dibuat selama selepas jenazah ke Solat jenazah. Solat jenazah ni kita boleh semaya dia, kita nak buat semaya jam mayat jenazah gaib kau apa dia selepas dia dimandikan. Selepas mayat dimandikan sebelum kafan tak apa lagi. Apa penting dia sudah dimandikan maka boleh dah kita sembah jenazah kepada dia. main jenazah lah Tapi afdalnya lepas pada mayat tu dikafan. Orang gila wajib qada tak wajib qada puasa sebab dia gila. Hak wajib kena qada tu kalau dia wajib puasa tiba-tiba dia tinggal hak tu. Hak gila mana wajib puasa. Gila 10 tahun tak wajib qada 10 tahun. Orang yang tak sempat hidup bulan Ramadan tak bayar bayar fitrah. Jumlah berapa berapakah seorang pakai boleh menerima pemberian zakat? Orang miskin pun terima zakat lah Berapa orang nak ui ke dia Asal boleh petik ke dia so, Selagi mana dia miskin Dia layak menerima zakat Sekalipun 10 kali orang ui zakat ke dia Tak apa dah dia miskin Maka tak dosa Tak ada istilah dia mengambil hak orang Kerana dia layak Dia masuk dalam kategori orang miskin eh. Hukum orang ambil ijazah Tapi tak diamalkan Tak ada masalah apa Ijazah ni yakni izin untuk beramal. Maka orang yang sudah diizinkan nak beramal bila-bila pun tak apa. Eh, ha, tak usah si beramal rugi dia tu sahaja. Eh, misalnya ada orang beli nasi kerabu. Nasi kerabu ni sehulah sedaknya beli lepas dia tak makan. Oh tak ada so apa dia? Beli dah tapi ada dah di rumah tapi tak makan. Tak rasa lah bagaimana sedap dia. Maka orang yang sudah diijazahkan tapi tak beramal. Maka tak tahulah kelebihan wirik zikir itu dan manfaat dia. Orang okay, kuih siumir tak boleh jadi tu imir eh. Orang gila tak boleh lah. Masuk dalam kategori kuih siumir ni. Kalau masuk dalam kuih siumir ni gila. Maka tak sah jadi tu imir. Nah. Dan hari awak masuk dalam masjid. Takut dia mengotori masjid. Nabi lari beberapa jenis manusia daripada masjid. Jangan masuk masjid kami perempuan hit. Jangan masuk masjid kami orang gila. Jangan masuk perempuan uh, masjid kami budak-budak kecil. Takut apa? Mengotori masjid dan mengganggu tu imir. Masuk dalam kain tu imir. Nampak no, uh, ah, seloklah tu imenya. Nampak no. no. Orang sakit stroke Lagu mana cara semaya dia sembahya menurut kemampuan kita. Asal saja kita selesa duduk lagu mana sembahya lah insya-Allah Tuhan terima. Nak doa atas kursi, kau nak doa atas katil, nak doa atas peti basuh boleh berlaku, tak ada masalah. Jangan bimbang. Nah, kita sembah Tuhan insya-Allah Tuhan tengok kesungguhan kita. Isteri kedua, bapa mertua. Maknanya tok tua tirilah. Boleh kalau kita salah tak boleh. Kalau boleh salahnya ibu kepada isteri kita. Dia bukan ibu isteri kita. Dia mak tiri kau tak boleh salah sekali pun isteri kita boleh salah dengan dia sebab apa sebab isteri ayah dia tetapi kita menantu tak boleh dia sebab bukan ummu zaujah ya ummu zaujah saja ibu pada isteri saja boleh apa orang tu Tok Said Syarifah duduk pondok boleh terima zakat tak boleh Tok Said tak boleh terima zakat piti hadiah boleh, piti pemberi eh, boleh, bui saja-saja. Kita saing kita tak saing, kita belanja makan, kita wui-wui dia, tak apa. Tapi atas nama zakat tak boleh hukumnya. Beranak boleh puasa, kena gati puasa atau bayar video... Kena gati puasa saja tak payah bayar video... Siapa lagi bayi yang diizinkan bercakap? Ada sepuluh. Sepuluh. Budok bercakap dalam Islam. Pertama saksi juris, cerita juris. Nah, kedua cerita Nabi Allah Yusuf, budak Nabi Allah Yusuf. Ketika Ashabul Ukhdud, orang hak Islam yang kena bunuh ramai-ramai dalam dalam gitu. Nah, Nabi Isa, anak Masita dan beberapa orang lagi lah lebih kurang. Nah, budak hak kecil. Adakah berzikir dengan jari lebih sunnah daripada tasbih digital apa masuk lebih sunnah ni mana zaman nabi ni memang lah zikir pakai jari lah ni pakai jari lah sebab tak ada lagi tasbih digital tu ha, maka nak zikir pakai ulama ni ulama kata kalau lah zikir tu dapat kira eh, tepat dengan tangan ok guna tangan lebih afdol tapi kalau terlalu banyak misalnya seribu kau lima puluh ribu tujuh puluh ribu tangan kita tak boleh nak kira maka guna tasbih digital lebih afdol daripada guna tangan Lebih selawat azimiyah selawat azimiyah ni selawat amalan tarekat ahmadiyah yang mana pengasah kepada Tariqah ahmadiyah si di Ahmad bin Idris yang meninggal di Sabiyah di Zabit Yamah. dia meninggal sekarang Sabiyah dulu dia daripada Yamah. lah ni Saudi ambil dah jadi dalam negara Saudi dah Sabiyah ni kubur dia di sana dia Sidi Ahmad bin Idris ada satu selawat dipanggil selawat azimiyah mohon ijazah daripada ustaz jadi anak ijazah lah selawat azimiyah ini bagi siapa dia yang uh, sanggup anak terima daripada guru, -guru. ambo nah. Bagaimana menjadi ahli zikir dan siapakah ahli zikir? Menjadi ahli zikir ni kita kena pertama masuk satu ahli zikir. Ahli zikir ni masyhur orang panggil duduk zikir ni orang-orang tarekat, orang-orang tarekat. Nah, orang yang kuat berzikir ni ahli tarekat. Sama ada zikir dia Al-Quran ke, zikir dia apa ke, maka masuk ahli zikir, masuklah ahli tarekat. Maka berzikirlah kita dipanggil ahli zikir. Kalau duk zikir saja-saja dipanggil orang okay berzikir lain, eh? ahli zikir lain. Ahli ni kena masuk satu area dia. Nih, baru panggil ahli zikir, nah. Maksud istidraj dan contohnya, istidraj ni benda pelak yang berlaku kepada orang fasik Tujuan benda pelik itu diberi oleh Allah Ta'ala untuk dia sombong, semakin sombong lagi. Sebagaimana benda-benda pelik yang berlaku kepada orang kafir. David Kofofi ko, orang-orang kafir lah ni deh, Duduk bomo. Tengok padri Kristian, mari duduk bomo. Orang bisu jadi molek, dia nak kata Kristian tu betul. Ha, tu istidrak berlaku dah tu. Tok Cha, Tok Sami, Tok keba, Kebar, dia semua itu istidrak lagi. Eh, haa, kerana apa? Nak suruh dia semakin sombong, semakin rasa dia benar. Ah, tu istidrad. Ada juga kena kepada orang Islam, orang Islam yang sombong, yang takabur, yang apa dia, benda tu menjadi istidrad. Tu kita bimbang kalau benda-benda pelik berlaku pada kita, minta ya Allah ya Tuhanku, benda tu bawa kepada mu, jangan bawa kepada selain daripada mu, nah. Eh. Kedudukan anak yatim, kedudukan apa dia anak yatim. Nah, eh. kedudukan anak yatim Dari Islam sangat istimewa berbanding dengan orang lain. Kita bantu orang miskin biasa, kelebihnya, bantu orang anak yatim ada kelebih lain. Antaranya Nabi sebut kedudukan khas orang yang jaga anak yatim ni. Nabi kata, siapa dia jaga anak yatim, seorang, dua orang, tiga orang ke, maka kedudukan dia dengan aku gini pada hari kiamat. Rapatnya hubungan dengan Rasulullah pada hari kiamat kerana dia jaga anak yatim, eh. Oh, wanita istihadah musafir dari perjalanan nak solat jamak boleh ke tak gini. Setahu ambo ambo tak ingat dah masalah ni. Orang okay, istihadah ni tak boleh nak jamak deh Orang istihadah ni tak boleh nak jamak sembahyang kerana syarat orang nak sembahyang jamak ni mestilah sembahyang yang pertama dia ya yakin sah. Yakin sah. Tetapi orang istihadah ni tak ada tu bib semacam ke. Dia dibenarkan sembahyang dihukum ke sah kerana darah di di sebab di lah. maka sah semaya dia kerana uzur tu lah tetapi apabila dia nak jamak tak boleh semaya pertama dia macam zuhur saat ni tak yakinlah seolah-olah macam batal tapi dibenarkan sembahyang dia nah ha. bedah tak boleh kalau batuk tak boleh kau dak sama ya untuk melancarkan suara batuk bedah tak boleh juga nah membatalkan sembahyang Boleh kau berubah daripada sihir bertawasul dengan sedekah boleh. Tak ada masalah. Ni sedekah banyak. Insya-Allah penyakit tu sia. Banyak kita dengar kelebihan-kelebihan -kelebih sedekah ini yang sangat anjay. Sangat menakjubkan, sangat anjay power ranger sungguh sedekah ni ne. Kita sedekah insya-Allah penyakit yang tidak ada. Ni ada satu kisah. Ada seorang tu mak dia ni memang boleh kata tak ada harapan sembuh dah penyakit dia. Nah, Oh, maka hari ni hari ni dia nak pergi ziarah mak dia dengan a uh, uh, mak dia tu semakin tenak dah. Maka di samping dia nak pergi tu dia berhenti satu tempat macam kalau kita agak 7-11 lah berhenti sebentar untuk beli air. Tengah nak beli air dia tengok ada anak kucing dengan ibu kucing duduk mak. Maka dia pun kesian tengok ibu kucing dia beli apa dah ikan tu ni. Ikan tu. Tunai care tu oh, bukuk maka dia sedekah kepada kucing tu. Dia sedekah kepada kucing biar ibu kucing dengan anak kucing tu makan. Dia pun beli air pergi kepada hospital tengok mak dia lah cepat-cepat kerana dapat telefon daripada hospital mak dia tengah berak lah ni. Aku pergi dia tengok katil ICU mak dia tak ada dah dia. Menangislah dia kerana dia kata mak dia mati dah lah. Tiba-tiba ada misi tu tegur dia. Kenapa awak menangis? Dia kata tu katil ibu saya Ibu saya tadi maknya beratlah tenaklah tiba-tiba saya tengok dia tak ada tak ada harapan adalah dia meninggal katanya misi itu dah mau awak dipindah kepada wak lain eh. apa kerana keadaan dia dah stabil dah molek dah apa dia maka dia pun klik turun kata wak kamu dia adalah wak Maka dia pergi tengok ada ibu dia masih sihat segar maka dia pun oi, oi, tanya dia masya-Allah ibu kita ini masih sekali ibu dia kata tadi masa mak mak sakit saat ni mak tengok seekor si, si ibu kucing Datang bersama anak-anak kucing mari ziarah mak neh, maka berkat dia berkali mak ni jadi sehat semula. Ha ni banyak neh. cerita-cerita bab sedekah ni terlalu banyak percayalah hadis Nabi dawu mardakum bis sadaqah. Uh, obatilah penyakit kamu dengan banyak bersedekah Neh, Bayar zakat. Bayar zakat ni menurut beras yang kita makan. Kalau kita makan barang yang mahal, kena bayar zakat barang yang kita makan. Mahal lah. No. Ha, jangan kita makan beras siya. Kita beri beras yang cak ayam. Neh beras harga kita tujuh iya. Kita beri harga lima iya. Tak boleh lah. Barang yang kita makan. Orang yang nak ambil wudhu untuk tidur boleh bukan ambil wuduk untuk semaya tak boleh hukum dia haram kerana bermain-main dengan ambil semaya lagu tu tapi kalau ambil semaya untuk tidur hukum dia boleh nah hmm. tengok dalam kitab ya aku tu nafis Perempuan tak mandi junuk, dia, dia berpuasa, soh, soh. Tak syarat kena ada semaya. tak syarat kena mandi junuk, puasa ni. Eh, nah, ha. Hmm. Misalnya sehari tak mandi junuk, tak ingat. Astagfirullahaladzim. Semaya dia lagu mana. Tak ingat misalnya. Puasa dia soh-soh tak ada masalah ada apa. Zikir puji kepada Allah dengan guna kita. Boleh kau tak? Zikir dan puji kepada Allah itu baik. Tetapi guna kita tu lagu mana? Khilaf ulama. Puji zikir itu tetap baik. Tetapi guna kita ni khilaf ulama. Ada yang membolehkan, ada yang melarik. Nah, Moleknya jangan guna benda yang dilarik oleh. Tapi kalau dia guna pun tidaklah hara kerana ada pendapat kata boleh guna dia. Ha. Silsilah tarekat Aidrusiyah. Tarekat Aidrusiyah ini diasaskan oleh Abi Abdullah bin Abu Bakar Al-Aidrus. Abi Abdullah bin Abu Bakar Al-Aidrus. Nama dia Abdullah Al-Aidrus bin Abu Bakar As-Sakram. Bin, bin Muhammad Abdul Rahman Sagah bin Muhammad Maula Dawilah. Nah, ha. Panjalah selesilah dia tarekat Aidrusiyah. Tu selesilah dia dan dibawa sampai sekarang oleh golongan keluarga Al-Aidrusiyah. Nah, eh, Aidrus maka boleh lah ambil kotorik mana-mana pun amal wirid dia boleh berlaku. Beza sedekah boleh puasa dengan selain daripada boleh puasa, kelebihan dia 70 kali ganda. Kalau sedekah tu boleh puasa dapat sejuta, boleh puasa dapat 70 juta. Boleh dak we zakat kepada mertua? Mertua kita miskin misalnya, tak wajib kita tanggung orang mertua ni. Nih. Maka apabila tak wajib tanggung, maka boleh kita bayar zakat kepada tok tua kita. Kalau ayah kita tak boleh, tak ayah. Tah ayah Qur'an boleh jadi amalan. Uh, ulama kata sekorang baca Yasin boleh lagi. Baca Yasin misalnya amalan kita baca Yasin sekali boleh lagi. Tapi kalau panjang-panjang sangat dah tak boleh dah macam surah al-kahfi tak boleh baca dah. Naha no. sebab panjang sangat dah. Celok mata pada setiap malam sunat-sunat hukum dia dan moleklah. Baginda sakit ni berapa kali dalam hidup dia tak ingatlah hamba sakit kena sihir ada, sakit demam ada, nah. Ha. Hukum orang makan nasi mecak. Mecak ni makan. Makan tu mengganggu orang. Kalau makan tu nampak macam benda yang tidak senonoh. Maka dia kena beki lah. Cara makan dia tu. Tak tahulah apa-apa jadi mu, mu, bunyi mulut dia tu. Dia kena beki lah. Makan slow-slow ke. Ataupun dia tutup mulut dia. Ni, ya, biar nampak sopan. Makan ni biar nampak sopan, Jangan cip, ada kata-kata. Cara makan tu terganggu orang ni kita duk ikut Korea. Oke okay, kita, oke. Lah ni orang duk main dengan Korea. Korea makan bunyi sorok Cina. kita duk tengok. Ne. Nah, kita hok tengok pun supaya tolo, supaya ngah Korea juga. Ne. Nah. Jadi jangan ikut takut terikut kita, terikut anak-anak kita. Makan lagu tu tidak senonoh. Oi okay, kafe ni kata terana no. dah, bagi tak bagi dengan Tuhan tu. Ada ada orang kata ayah Nabi Ibrahim tu kapi. tidak kapi dah sebab keturunan Nabi semua ha, oh, daripada orang yang beriman. Nah, ha, oh, pendapat ni salah lah. Hok kata ayah Nabi Ibrahim tu pok sedara dia. Azara tu maknanya pok sedara dia. Pakai sabun, ubat gigi, wangi eh macam ubat bakti ke ketika ihram tak boleh dah benda-benda wangi tak boleh pakai ketika ihram ukuria tak boleh berhias ketika ihram ni pakai minyak atas. tapi kalau kita pakai ketika sebelum kita niat ihram misalnya kita pakai kain ihram kita pakai deodoran kau pakai minyak atar kau apa dia oh, kita gosok gigi kau lepas oh, masa tu lepas dah tu baru kita semaya sunat ihram lepas kita niat ihram oh, tak apa tu dan sunat pakai minyak atas sebelum kita berihram. Kerana apabila kita nak buat tawah ke apa, peluh tubuh kita akan bau. Kalau sebelum kita niat ihram, kita tak pakai minyak atas dah, jadi bau mengganggu orang pula. Tapi ketika ihram tak boleh nak pakai lah. Cara bersugi Nabi. Nabi pakai kayu, kayu siwak dia gini. Ambil mula daripada gigi atas, turun ke gigi bawah. Naik pula gigi atas kiri, turun gigi bawah kiri. Jadi macam urut lapar lah gitu dah. Urut lapar tu. Akhir sekali jilai, Seterik lagu tu Itu cara Waktu makruh mandi boleh poso Mandi yang menyebabkan menyegar tubuh Makruh boleh poso Kerana membuat benda yang menyegar tubuh Boleh poso Hukum dia makruh nah. Kerana tujuan poso adalah Supaya letih tiba-tiba Dia menyegar tubuh Tak boleh ayat pak dan cara beramal ayat pak ni Ayat pak ni Ulama buat amalan lah. Oh, ada ulama buat amalan ayat pak ni. Kelebihnya dia cara beramal dia banyaklah. Oh tu kena rojok panjang lebar pula lah kelebihan ayat pak ni. Eh, oh. Tak ingat dalam ayat pak ni lagu mana. Wallahu ghalibun ala amrihi. Nah, eh, oh, uh, apa dia? Ya zal jalali wal ikram. Ha, uh, lepas tu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu inna zalimi. Ya ilaha. Apa dia tak ingat dah. Nih eh, ayat pak ni. Hmm. Semua tu ayat Quran berlaku. Ada um, zikir. Eh. Siapakah golongan orang yang boleh beri syafaat? Ah? Dari hadis kata tiga golongan. Pertama, Nabi-Nabi boleh tolong orang pada hari kiamat. Kedua, orang mati syahid. Ketiganya, alim ulama. Nah, itu boleh beri syafaat. Ah. Ada kata, orang hafiz Al-Quran dan orang yang beramal dengan Al-Quran. Nah, itu boleh tolong keluarga dia. Nah, zikir untuk mendapatkan hati yang bersih. Zikirlah. Masuk dalam majlis-majlis zikir supaya zikir itu menguasai diri kita yakni zikir dia apa maksud zikir ingat Allah taala itu apabila ingat Allah taala menguasai diri kita diri kita automatik penyakit mazmum mah hati kita akan terkeluar nah ha kaifiyah amake barakah makiyah hamba tak tahu ni barakah makiyah ni hamba tahu tapi hamba tak beramal dengan barakah makiyah ni nampak Kelebihannya dia sangat besar lah. Nah, tapi hamba tak biasa ni lagu mana cara amal dia ni nah, bila kau afdoh ya latih satu dua puluhnya kali. Bila kau afdoh. Ikutlah waktu-waktu kita berhajat. Baca ya latif. Cara baca dia. Ya latifu ya latif. Hidup mati. Fa tu. So hidup so mati. Tengok dengan hamba baca. Ya latifu ya latif. Ya latifu ya latif. Ya latifu ya latif. Baca sekatu dua puluhnya kali. Tanya kita ada hajat ke apa dia. Nah. <coughs> Mana berdakwah dulu kau menuntut ilmu dulu. Wajib berdakwah dulu kau wajib menuntut ilmu dulu. Nak dakwah dulu lagu mana? Ilmu tak ada. gusuk kali dakwah orang kepada sesat, Dakwah orang kepada wahabi. Dakwah orang kepada tak tahu. Dakwah orang kepada perasaan. Mana boleh? Ilmu tu wajib mula-mula dulu. Sebab tu Al-Quran tu mula-mula. ladzi bismillahirrahmanirrahim. Tu dia suruh baca. Tu dia suruh mengaji dulu. Baru nak turut berdakwah. Nabi dapat gelaran Nabi dulu. Dapat wahyu dulu baru diperintahkan okay, untuk berdakwah. Tiga tahun lepas tu baru diuntuh perintah kum fa anzir wa rabbaka bakabbir wa siyabaka fatahhir. Nah. Ha. Maka wajib menuntut ilmu dulu baru berdakwah. Kerana mengajak orang kepada siapa dia kita tak kenal Tuhan. Eh. Kita tak kenal semaya dia. Tiba-tiba nak mengajak orang tak boleh. Wajib ilmu dulu. Nah. Ne, ha. Nengka kerana syahid masih ma ada kau syahid ada pendapat kata mati syahid tapi syahid akhirat lah bukan syahid dunia. Ada kata di akhirat tak ada pakaian betul. Maka kita akan berlindung pakaian apa yang kita sedekah atas muka dunia ni. Neh, ha. ada pendapat kata lagu tu. Lagu mana hamba bayar dulu di KL, hamba raya di Kelantan. Semua tak usah belako bayar sekarang. Ingatlah berapa ya dulu misalnya dulu 7 ya. Tahun 90 hamba bayar lima belah kira. Kira, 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 Bayar lalu sekarang. Bayar di Kelantan belakang tempat kita raya. Tak soh belakang pelayan. Ha? Eh. Khosiyak kayu komuniti. Komuniti ni banyak khosiyak dia. Antara dia Bak sihir, Bak penawar. Bak gap dia ada belakang komuniti ni. Eh. Kalau kena benda-benda bisol. letak air. Ambil kayu komuniti. Gosok, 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 gosok. InsyaAllah selamat. Tak payah tu saya. Cari makan di KL, eh, raya di Kota Baru. Cari makan di KB lah eh. Zakat teruh ni, yo kait gini. Nak payah, zakat teruh ni tempat mana kita raya. Hak tu wajib kena bayar. Sebab fitrah ni kena bayar pada malam raya. Hmm. Kita tak cara kita duduk di planet Pluto lah. Kita duduk di uh, Power Rangers mana kau. hak kita raya mana. Maka di situlah wajib kena keluar ke zakat fitrah dia berbeza dengan zakat harta, zakat harta lain pula. Nah, zakat harta dia tak tengok bab teruh ke tak teruh, bab boleh puasa tak boleh puasa. Ha, tempat kita duduk tu di mana? Kalau kita duduk cari makan, kita duduk sana di Kuala Lumpur, kau duduk di Planet Pluto, ha. Raya di Malaysia. Ha, maka kena bayar zakat harta di Planet Pluto. Nah, ha, lagu itulah secara ringkas. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. alamin.